你别发散，别动啊！走啊！走啊！ 咁小心点救蛇噶？俾你5蚊啦，阿哥，使唔扣啦？阿哥，使唔使扣啊？ 爸爸，杨老板 ，I please can OK？ 哎，mana boleh？ Sekarang buka saman ya？ Bagilah chance bang， I dah tahu salah ni。 哎， bising lagi， I bagi dua saman。 Dulu diam-diam。 Oh， tolonglah bagilah chance， last chance ni。 I know final confirm。 Halo-halo SQ， ini datanya kalau suspek ini dia muka macam accident ya？ Boleh buka satu saman lagi kata？ Ini muka macam accident. Boleh buka satu sama lagi ya? Kenapa you ketawa? I didn't laugh.